setiap kumpulan telah diberikan tugas dan kawasan masing-masing untuk mengumpulkan dan mengesahkan seberapa banyak maklumat yang diterima daripada pihak IKO. Segala teknik dan taktik penyamaran digunakan untuk membuat tinjauan daripada darat, laut dan udara. Manakala setiap maklumat yang didapati dikumpulkan dan dianalisa bersama-sama semua ahli kumpulan The Silent Killer. Dapat juga beberapa peristiwa lucu di dalam menjalankan penyamaran semasa membuat tinjauan. Ada yang ditangkap oleh anggota pasukan polis hutan bersama parti daripada Filipina dan Indonesia. Ada juga yang hampir ditembak oleh dua buah jeep peronda polis sekembali daripada menjadi nelayan di laut. Bagaimanapun, Black Cat dengan bantuan daripada IKO berjaya melepaskan anggota-anggota yang ditahan tanpa menimbulkan keraguan dan seolah-olah kejadian itu adalah kejadian benar. Namun, daripada analisa dan perincian semua maklumat bersama semua pegawai dan anggota yang terlibat, Black Cat mendapati ada sesuatu yang tidak kena. Perkara ini telah dimaklumkan kepada Dragon setiap perkembangan operasi dan mengarahkan semua untuk menukar kepada Plan B. Dragon yang resah dan begitu komited keesokan harinya terus terbang daripada Alpha November ke Sandakan. Kehadiran Dragon ke lokasi telah mengejutkan semua dan ianya merupakan satu suntikan semangat buat mereka di Medan. Dragon yang baru sampai ke safe house telah diberikan taklimat oleh Black Cat di atas semua maklumat yang telah diterima daripada IKO dan pergerakan anggota The Silent Killers. Dragon memaklumkan bahawa ada perubahan arahan penugasan daripada strike out kepada sniper option. Black Cat telah menerima arahan dan merancang strategi bersama semua anggota untuk melaksanakan arahan tersebut. Maka, tim sniper mula membuat perancangan cara untuk merapati kubu Rizal yang begitu tersusun ciri-ciri keselamatannya. Daripada tinjauan udara yang dibuat dengan kerjasama unit udara PDRM telah dapat merakamkan beberapa maklumat penting tentang seluruh kawasan kubu penempatan Rizal and the gang. Rizal merupakan seorang yang berpengalaman di dalam taktikal perang dan mempunyai pengaruh yang kuat di dalam mendapatkan sokongan daripada sebilangan penduduk tempatan yang berasal daripada suku Suluk, Bajau dan juga Jawa. Ini telah membantu beliau di dalam membina penempatan yang siap dengan pos sentri, tiga buah kelong berbentuk anak panah menebang pokok-pokok bakau di belakang rumah agar mudah melihat pergerakan. Termasuklah menutup laluan sungai di belakang penempatan beliau dengan pokok-pokok bakau yang telah ditebang dan ditanam semula secara terbalik. Tujuannya supaya bot-bot polis tidak boleh menghampiri daripada arah belakang kecuali ketika air pasang sahaja. Black Cat, Ghost dan Tomcat serta anggotanya membuat penyamaran sebagai parti di pasar dan nelayan di dalam usaha mengumpulkan sebanyak mungkin info tentang laluan masuk tim Tomcat dan juga tim Ghost. Kerjasama erat di antara VAT 69 dengan pihak IKO daripada dahulu lagi telah banyak membantu di dalam urusan komunikasi dan juga logistik. Sementara anggota tim assault dan sniper mempersiapkan peralatan, telah hadir seorang lelaki tua bersama IKO 1, Tango Alpha dan ianya bertubuh sasa. Menggunakan kod SM yang membawa maksud bukannya Sergeant Major tetapi Sea Master. Memang respect sebab SM boleh memandu speedboat di dalam kelajuan maksimum di malam hari tanpa bantuan lampu spotlight. Pendek kata, setiap sudut dan batu ataupun tiang di sepanjang perairan Sandakan, SM tahu selok-belok kedudukannya. Begitulah penugasan kumpulan The Silent Killer setiap hari membuat penyamaran dan mengumpulkan maklumat serta membuat perancangan serangan dan rehearsal. Untuk mengelakkan daripada dihidu pergerakan dan menjaga moral pasukan, Black Cat telah menggesa kelulusan daripada pihak Bravo Alpha untuk memberikan final instruction agar misi ini boleh diselesaikan dengan segera. Akhirnya, pada jam 1 petang, Black Cat telah dipanggil untuk berjumpa dengan messenger daripada Kilo Papa November di sebuah lokasi rahsia di Sandakan dengan arahan melaksanakan operasi Mission Impossible.
Ini adalah kerana Black Cat telah diarahkan untuk menangkap hidup-hidup Rizal Ali and the gang. Selepas solat maghrib dan makan malam, Dragon, Black Cat, Ghost dan Tomcat memanggil semua anggota kumpulan untuk menyampaikan arahan dan misi Mission Impossible. Semuanya tenang mendengar taklimat dengan semangat yang berkobar-kobar sambil terselit bahan jenaka yang disuarakan oleh pelipu lara mereka, iaitu Papa Mike. Bermula daripada situlah operasi Ghost Protocol yang direncanakan mula memainkan peranan masing-masing oleh semua anggota kumpulan. Selain membuat persiapan persenjataan, perancangan strategi, perincian semua maklumat dan menjalankan raktai serangan seperti yang telah dirancang. Bagi merealisasikan penyamaran, mereka telah beberapa kali melakukan raktai latihan bagi memastikan setiap anggota yang terlibat benar-benar berada di dalam keadaan siap sedia untuk melaksanakan tugas yang sememangnya berbahaya di dalam misi Mission Impossible ini. Dragon dan Black Cat telah memaklumkan kepada pasukan sahabat di mana projek Ops Rainbow 2 telah dibatalkan dan mohon bantuan 5 buah kenderaan daripada Brigade Sabah untuk menghantar pulang pegawai dan anggota VAT 69 Komando ke lapangan terbang Kota Kinabalu pada keesokan harinya. Apa yang menarik adalah berita kumpulan Roma Irama, panggilan glamour bagi VAT 69 di kalangan penduduk tempatan sudah heboh di sekitar Sandakan. Anggota kumpulan Roma Irama pun keluar ke bandar untuk meraihkan penugasan di Sandakan seolah-olah berita itu adalah berita yang benar. Keesokan harinya, pilot-pilot daripada Brigade Sabah yang datang sehari sebelum berangkat membantu untuk menaikkan barang-barang ke trak telah datang dengan berpakaian kemas dan ingin membawa mereka ke Kota Kinabalu. Seperti apa yang telah dirancang, apabila pilot-pilot tersebut tiba, mereka telah menahan dan mengunci manakala whistle telah diarahkan untuk memberikan pilot-pilot tersebut makan dan minum serta mengambil handphone masing-masing dan mengunci mereka di dalam bilik. Ini telah membuatkan mereka semua terpinga-pinga. Manakala, Dragon dan Black Cat telah mengarahkan semua berkumpul serta membuat talimat gerakan terakhir dengan memberikan penugasan kepada kumpulan masing-masing. Setelah semuanya bersiap sedia, bacaan doa selamat telah diadakan untuk memohon penugasan Mission Impossible ini berjaya. Pasukan The Silent Killer ini telah dibahagikan kepada 3 kumpulan kecil. Kumpulan yang pertama, Strike, Arrest. Kumpulan yang kedua, kumpulan Assault, bantuan bergerak untuk merapati sasaran. Manakala kumpulan yang ketiga, kumpulan Sniper yang telah ditempatkan di pulau yang berhadapan dengan kawasan sasaran. Setelah selesai semua taklimat gerakan, semua anggota kumpulan telah bergerak ke lokasi masing-masing di dalam keadaan penuh taktikal. Black Cat selaku Ground Commander telah dibantu oleh Iko Wan yang bertindak sebagai penunjuk jalan bersama 5 anggota yang menyamar dan memainkan peranan sebagai wakil kumpulan yang menyokong pihak pengganas untuk berunding serta berdamai. Semua lakonan telah berjaya meyakinkan Rizal bahawa orang-orangnya yang menunggu di dalam bot yang satu lagi telah bercadang untuk menyerahkan bekalan makanan kepada kumpulan Rizal sebelum mereka pulang ke kampung. Rizal Alih yang pada ketika itu dikelilingi oleh 4 orang pengawal peribadi telah terpedaya dengan lakonan hebat Black Cat dan yang lain-lain. Isyarat kepada kumpulan bantuan untuk merapati rumah Rizal telah diberikan. Semasa bot itu sedang merapati rumah tersebut, Rizal yang tadinya duduk bersebelahan Black Cat bangun menuju ke pintu yang menghampiri anak tangga susur turun ke arah bot untuk merapati dan melihat kumpulan yang menghantar bekalan sambil kedua-dua tangan memegang rangka pintu rumah tersebut.
Pada ketika ini, dua anggota yang telah ditugaskan untuk menjatuhkan tubuh Rizal daripada tadi menunggu dengan sabar dan senyuman. Apabila masa yang sesuai telah tiba, tanpa menunggu masa yang lama, anggota tersebut telah bertindak pantas dengan memberikan satu sepakan layang kepada tubuh Rizal ala-ala ahli gusti yang menjatuhkan lawan ke dalam bot yang telah tersedia. Suasana yang tadinya tenang telah bertukar tegang dan riuh rendah. Rizal dengan pantas menjerit di dalam bahasa Tausuk memberi arahan tembak. Rizal yang cuba melepaskan diri dengan menendang-nendang dan meronta-ronta mengakibatkan telah berlaku pergelutan di dalam bot di antara mereka. Kejadian yang berlaku sangat pantas. Dua lagi anggota yang ditugaskan untuk menangkap terdiri daripada kumpulan C dan D bertindak pantas tanpa melengahkan masa serentak bertindak menangkap dan terus menggari bapa Rizal yang bersenjatakan parang berukuran 3 kaki panjang. Bapa Rizal telah melawan dan bertindak ganas serta cuba melarikan diri dengan terjun ke dalam laut. Bagaimanapun, bapa Rizal telah berjaya juga ditangkap dan digari akhirnya. Semuanya berlaku di dalam masa yang singkat, di mana berlaku kejadian tembak-menembak di antara Black Cat dan pembantu peribadi Rizal. Seorang pengikut Rizal yang berada begitu hampir dengan Black Cat terus menembak ke arahnya dan sebutir peluru telah mengenai tapak tangan Black Cat, dan dengan pantas Black Cat menjatuhkan badan sambil draw pistol yang disembunyikan di pinggang dan membalas tembakan. Tiba-tiba kedengaran bunyi tembakan pistol daripada arah kiri dan mengenai kaki kiri Black Cat, menyebabkan beliau segera terjun ke dalam bot untuk mengecilkan sasaran tembakan. Melihat keadaan anggota yang masih berhempas pulas untuk menangkap Rizal, tanpa menghiraukan kecederaan, Black Cat ibarat harimau yang luka terus menerkam Rizal dan menghentak kepalanya dengan bucu pistol. Akhirnya Rizal terkulai layu dan dengan pantas mereka mengikat dan membalutnya menggunakan jala-jala ikan yang ada di atas bot itu. Maka Rizal dengan segera telah dibawa keluar daripada kawasan tersebut menaiki bot untuk dibawa ke Sandakan dan terus ke Balai Polis Kota Kinabalu. Manakala Black Cat yang terkena tembakan telah dibawa ke hospital berhampiran untuk rawatan. Maka berakhirlah kisah legasi Rizal Alih yang dianggap sebagai wira dan disanjungi oleh masyarakat Sulu di Zamboanga. Begitulah juga kisah bagaimana perjuangan anggota VAT 69 Komando yang telah mengambil masa selama 47 hari berada di Sabah ketika itu. Beberapa operasi lain turut dijalankan selepas itu dan aktiviti Lanun telah dapat dilumpuhkan dengan kehadiran VAT 69.